the main. Through Flanders, Portugal and Spain. Ay, shit. Hostia, no me pito la vida. Hostia, solo pito para... ¡Ay! Wah, tolong, aku udah mau kena cucuk pantatku. Wah, tolong, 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 tolong. Hei, kau mati kan? Semua berkumpul di tengah sana, dua apa dirambut sana, bodohnya. Solo sih aku di sana tadi. Kita ke jalan kiri. Semua di tengah. Udah ya jalan cuma aku di tengah aja. Nah itu kiri itu. Kalau banyak untuk dikirim. Oh shit, kena pokok lagi aku tembak. Tapi mau main di tengah tuh, bumbu juga. Kayu-kayu dulu. Oh, oh. Matap saja. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Tolong, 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 aku mau mati, aku mau mati, kena cucuk, aku mau mati. Bodoh balik. Keluar lah. Oh shit. Emang stres aku sama buku. Anjing. Nah cucuk loh pantat tuh. Boss of Man, One Punch Man. One Punch Man. One Punch Man. One Punch Man. Saya pergi setting. Oh. Auto use. Kopi kasih on auto use. Supaya kalau kau tekan nomor dia terus use kuasa dia. Oh, terus use. Oh shit. Nice Jer. Nasi kai. Oke, okay, gue masuk. Serious punch. Oh shit. Wah. Aduh, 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 Ai. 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 Wow. Ai. Ai. Wow. Ai. Siapa duluan? Siapa duluan mau ini? Siapa mau ini? Wow. Wow. Anjing kena buang saja. Mana kamu Jer? Sini aku satu orang di sini. Taiwan kita sama sini. Semua terbuang juga di sana. Sial. Mana kamu? Wow, wow, shit. Wah, sial, terlalu map. Wah, ini rosak map. Halo, baby. Kai, aku di sini kiri. Lahan. Ping, gua cari siap. Oh, shit. Yang nobre, tu is scan no.
Wow. Hai Kai. Aduh, mati. Oh, dapat kill. Alah, tidak dapat kill saya. Terus left, wo. Ini terus left, wo. Wow. Aduh. Oh, shit. Wow. Ada one punch man. Oh, shit. Anjir, tak kena. Cika yang bully orang. Orang mau lari. Oh, fuck. Ada Saitama, random senpai lagi tuh. Cika yang bully orang lain. Mati dia pergi serang. Dari. Oh, anjir. Wih, balik. Oh, yes. Gileo. Oh, shit. Mana si Jer? Mana si Jer? Kami di sini dekat penjuru. Siapa? Penjuru ah? Jer. Salah jalan. Eh? Oh. Ah. Wih, gila. Mati deh. Anjir gila map ini. Nah, water bisa. Oh, shit. One punch gak, Chris? One shot gak? Anjing. Bisa mati. Kayak kena bully. Cara wow. Cara kawan tuh? Apa? Oh, shit. Oh, shit. Wow. Kena buang jauh. Anjang ngekrek terus. Kayak kena kejar. Gila, betul dia himself. Sini kau. Oh shit. Aduh. Oh shit. Anjir. Ya. Ada kota yang kau setia. Oh ina. Kopi usah dia nih. Sana lah kalau kopi usah. Ini mau sama si Jer. Wow. Hai Jer. Mana kau? Oh shit. Tanya channel, kemana? Troll. Tentu, mintakan dia. Aduh. Sakit banget. Oh shit. Oh, tekan Q kalau mau roll. Q? Iya. Mana si Jer? Itu nah. Cara mau dash tuh. Kamu enggak tahu. Cet. Aduh, ini jir pukul aku. Q. Iya. Sial. Oh shit. Kau kena bully saja, anjing. Wow, kena buang saja. Kena buang di ujung map. Wah. Mana si Jer? Mati saja. Mati dengan
tambah gembira lagi tuh. Aduh, siapa? Mana habis range tuh. Jel. Habis range tuh. Siap. Ah, anjir, ah, buang saja. Kok berapa jauh? Aduh, anjing. Cepat, segera. Oh, oh shit, oh shit. Oh, aduh, aduh. Hancur banget popo. Oh shit, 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 shit. Hancur. Oh shit, the popo. Jig, jig. Oh, oh, oh. Oh, ini enggak kena. Wow, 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 wow. Yang nangis. Eh, eh. Oh, wow. Wow. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Aduh, aduh. Oh, enggak kena. Anjir. Oh shit. Oh shit. Shit. Shit, coba yang terbang di langit. Aduh, aduh. Semua blok. Aduh. Ush. Kalau tim enggak. Oh, fuck. Wah. Asik. Aduh, aku mungkin kena sekali. Boleh tukar, Mbak? Boleh tukar. Kenapa tukar? Alah, cyborg nak ulti. Sama kau bergaduh. Oh shit. Kenapa dia terbang? Gak ada yang sebelah tadi, sebelah mu terbang. Oh. Lawan Tanjiro sih, Jer. Oh shit, terbang juga. Anjing dul. Aduh. Oh shit, mati juga. Anjir. Aduh. Cerah. Hah? Cerah robot.
Character. Oh shit. Tukar karakter mo. Oh. Terbang nih anjing. Oh shit. Oh, iya cana kebet deh. Tekan kill. Asyik. Udah pak kray. Itu siya Q bu. Wow. Asyik. Oh shit. Enggak mau aku tembus gitu. Kok jalan jauh anjing. Enggak kena. Enggak kena juga aku. Wow shit. Kena. Sana kau random, gua betul. Kita bully yang random. Sana kau random. Boleh. Ay, oh shit. Oh shit. Ay, kau yang pernah. Ya auto anu kali, random anu. Tolong. Sana. Jer, bukan aku. Aduh. Shit. Oh, shit. Sini. Mana dia? Oi, on. Okay. Oh, shit. Kena backstep, bro. Woi. Tadi mau kena datang kucing. Oh shit. Mana si Kai? Aku nampak si Kai terbang. Mana si Kai? Aku nampak si Kai terbang tadi. Tadi ke tempat jauh. Saya terbang. Oh shit, aku kena. Aduh. Salah. Wow. Aduh. Wow. Aduh, aku terbang. Bunuh dia. Anjir. Oh shit. Aku nama kamu pukul tadi, aku diam serang juga. Oh shit. Shit. Aduh. Asyik, dah. Asyik, Tanjiro, tolong aku, Jir. Hai, gila. Di mana Tanjiro tu? Magic, kau yang aku buka. Kenapa Tanjiro dah anjing? Jir, dia mau aku ni. Asyik. Dari mana datang tuh? Kena one punch Jose. Hah? Kena one punch. One punch. Anjir. King Aryan yo. Wah, dia. Oi, kenapa kau lari? Oi. Fuck.
sama di tengah itu terbang. Kenapa sih kayak kalau take pamal tuh? Anjing, ini udah dua lo. Kai, tolong aku. Tanjiro bunuh aku. Hei, saya mungkin pukul dari Tanjiro. Mana lah kau Tanjiro, apa masalahnya? Shit. Apa dan sel? Shit. Nggak lagi aku Tanjiro. Ah, anjing Tanjiro sakit. Hai. Oh, kayak salah. Aduh. Lari. Nggak cari sih dia. No combo sini. Oh shit. Wow. Oh iya. Hai. Oh shit. Hai. Mati lo. Oh. Hancur komen. Terbang. Hai, aduh. Oh shit. Sial, dari mana datang nih? Woi. Dari mana datang? Kejar. Ada. Aduh. Yeah, shit. Aku lari. Oh shit. Ada yang mau menumpuk. Nur. Aduh, oh shit. Jauh banget sih, dari ujung ke ujung baik. Tembak aku gitu. Oh, anjir. Saya makin asyik respons tuh. Oh. Ah, sial.
Hantam dia. Anjir, kerasi responsi lagi. Kayak gini dua kali lah. Anjir. Salah. Gitu, dua kali sudah si responsi tau. Tahu. Ini kenapa kok depan gue? Jir, umur ini. Dari mana sih datang nih? Sesat. Terbang lu semua. Lift lagi. Dia. Pas ya, Jir. Shit. Jir. Ah, jadi. Langsung saja. Aduh. Woi, tunggu kok. Jalan malam. Bunga Iwan malam di sini. Kok timbok angin gitu nih? Angin tuh. Oh, woi, dari mana tuh? Bridge tuh. Enggak usah takut kan tau. Wuih. Cil, semua mati. Alif lo. Tolong. Permangan kau boleh dek. Anjing, tu dia musuh. Nasi jerah. Lawan dulu ni. Nasi nak apa? Kumpul sana. Masih. Kena aku kopi baru kok. Berarti mana skillku? Hilang storageku. Hey. Oh shit. Mati terus aku. Aduh. Kena bukan Spider-Man. Mati. Ah, sial, kena one punch juga. Oh,
Terus bekerja ya kalau kena One Punch. Wah, kenapa aku lawan gangster ni? Wah, dari tadi ya, wak, saya skip cari 3 lagi. On the way. Why? Hidup lagi tu. Wah. Shit. Oh shit, dimana kapibara datang nih? Oh shit, kenapa ada boci jo itu? Ada dua boci jo. Oh ya, dua boci jo. Oh shit. Aduh, tolong lah boci, tolong. Shit, kena. Si jerung ganas. Wow, mati sudah boci jo. Habislah kalau lawan boci. Wih, sejauh mana kita tadi? Aduh, lari ya si jer. Wih, saya buka skin saya mati. Mas dan MD ni, what the heck? Okay. Aku mau kacau si jer. Wow. Oh shit. Oh shit. Aduh. Masa aku nih. Aduh, nasi jarang. Wih, hit lagi. Nggak kena kudunya. Wah, pak, mati. Mati, nasi jarang. Oh, shit. Hai, masih mendekat ke rumah yang setan, nih. Kamu sih di mobil. Dia ingat aku cewek, Pak. Anjir, dia one punch ya. Anjir, dia yang buka, dia pun buka. Gimana tuh? Ah, tolong cewek ini, kesian. Cara mau guna tuan, wah, yang dead. Mulia sihir. Macam mana dia ni? Senang menyebut. Tak mulia sih, sial. Boy, shit. Oh shit, aku termasuk 1v1. Oh shit. Saya kena 1v2, saya. Anjing, dia Spider-Man.
Wow, udah buang saja. Fuck. Masuk kamu 1v1 mah. Kamera, kamera. Jelek 1v1 dalam unmap. Mana sinjir? Masih lagi aku kena bully sama anu tuh. Udah lah. Baru sudah. Hui, hui, ditiba wah. Oh shit, masih macam ganas sih kayu. Oh shit. Aduh. Oh shit. Shit. Oh shit, mati ya? Iya. Terus mati. Terbang. Reset dulu. Saya tahu. Oh shit, si kaya mengenai. Dia boleh apa-apa wah. Betul, kalau kena one-shot tadi itu terguna wah. Hero Hunter, dia laju. Dia counter macam mana? Tau. Dia counter. Dia counter. Dia punch tau. Oh. Anu satu? Nomor satu dekat orang bawa M. Oh gitu. Kita nih. Oh shit. Oh shit. Aduh. Woi, kemarin itu dia kena bong sah. Nara. Oh shit. Masa masih jir mau terbang. Baru mau mati sudah. Hey, si jir selamat lah. Yeah.
shit. Yeah, the thing is, it's called a frame bar. Oh. Fuck. Man. Mana kamu nih? Si Jer dibully. Lagi si Jer mati. Mati saja. Ada orang jaga aku. Ada jaga. Pulang. Aku nampak si Kedi ini terbang. Oh shit. Fuck. Ah, datang gua silip. Kejar terus sudah. Tapi wujud map bawa sama si Jer. Mana si Jer, aku takut si Jer. Ding. Hai Jer. Oh shit. Mikir. Makasih. Mati gak Jer? Mati Jo. Hilang gue sejar depan mata aku. Wih, bahaya. Kena si Kai. Itu kena si respon. Oh shit. Wow. Push anak. Aduh. Hah? Nah, datang sudah aku ingin lukai. Januari. Anjir. Kok terus mati ya, Zah? Anjir. Aku nama Sigir tengah ini. Sigir serius mod. Sigir serius mod. Sigir buka. Masih. Lari lu. Pergi. Oh, ini. Saya kena jalan sejir. Fuck. Datang suspend yang bantu. Balik jadi aku. Oh shit. Wow, ini kenapa ya? Wow, parah si Kai. Ah, hilang si Kai nya. Aduh. Oh shit. Oh shit, lari guys. Oh shit.
Tiba-tiba Wonder Woman mau keluar anjing. Oh. Oh shit. Oh, oh shit. Oh shit. I come in. No. Waktunya tengah resor. Kena sama Spiderman lo. Alamak. Anjing lu, orang apa banyak? Oh shit, nak kena. Di mana PGC ada? Si apa nama dia? Let's go, let's go, let's go. Oi, siapa yang mau kebutuhan di belakang tu? Adik tu, kena sama Spider-Man lagi. Spider-Man bom. Oh shit. Oh shit. Oh shit, kaya kena bully. Ay! Oh shit. Ah! Oi, shit. Woah, fuck. Oi, shit, stop block. Oi, shit, stop block. Aduh. Ah, shit, shit. Amok. Nanti kena ada orang. Mana orang ni? Hai, rugi walknya tu. Hei, DM siapa? Manji nanti. Anjir. Aduh, aduh. Ayah. Oi, oi. Satu cyborg gila. Cik. Oi, jika tembak saja. Jika cyborg. Saya cyborg main beli pun. Gila. Sialah. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Kita bom. Shit. Gila apa hero kau tak buat deh. Sama aja. Anjir. Oh shit. Tunggu lo. Oh shit, cooldown. Oh shit.
Aduh. Wih, jam berapa MCL? 10. Ya kan? Jam 9 menit lagi. Aduh. Wih. Hei, kenapa? Tolong aku. Hai. Jadi mau off kan? 9 menit lagi nih. Off kah? Ya Wan, booster kita ready. Udah pak, off lah.